Belum application lagi. Integration week 13 last week. Yeah, integration ni. Okay, for today lecture, for today tutorial, actually you have to know all the rule inside here. Okay, rule apa yang kita nak rujuk kejap lagi ni ialah yang ni tau. Which is rule number one dekat sini, dia ada kat sini eh. This is the rule number one for constant. Constant, okay, sebenarnya what is integration, what is differentiation? Apa yang penting dulu saya terangkan kat sini eh. Okay, Madam, tapi yang kiri punya hitam saja. Sambil kami hanya nampak tutorial saja. Okay, kejap eh. Terima kasih. Okay, so now do you see my slide? Yeah, nampak itu not ready. Okay, so for integration, what is the different perbezaan daripada integration and differentiation? Okay, sebenarnya in integration, sebenarnya bila kita buat differentiation, bila kita buat maksudnya kat sini ialah contoh eh, bila kita differentiate x kuasa 2, kita differentiate previously yang kita belajar differentiation ialah bila kita ni kita ada x kuasa 2, 2 letak dekat depan, lepas tu 2 tolak 1 betul? So dia dapat 2x kuasa 1. And integration ni siapa? Integration is the process inverse of differentiation, which is daripada 2x kuasa 1 ni kita nak dapatkan fungsi yang asal. So we integrate it. Kita integrate dia, so kita dapat fungsi yang asal. Itu adalah hubungan di antara differentiation and integration. Contohnya kat sini, bila kita integrate, this is the symbol S yang macam keli ni. Simbol untuk integration ialah 2x kuasa 1. Bila kita nak integrate dia, kita kena tambah 1 dekat atas. Bila kita tambah 1, so kat atas ni jadi 2 betul. Bila 2, bawah ni kita kena bahagi dengan 2. Terbalik dengan differentiation. Differentiation previously yang atas ni kita bawa ke depan betul. Darabkan ke depan betul. So sekarang yang ni is when we tambah, kita letak dia dekat bawah. This is the basic integration. So sekarang dia dapat 2x kuasa 2. Okay. Per 2. 2x kuasa 2 per 2. So sekarang kita eliminate ni. So kita dapat fungsi yang asal sebelum kita differentiate. This is the relation between differentiation and integration. Then the important thing that you have to know here is the rule. Ni macam ni, macam mana kita nak integrate constant, macam mana kita nak integrate, this is the sim. Previously kalau selalu kita akan maksudnya confuse, this ini integration ke differentiation. Kalau macam differentiation, kalau y sama juga dengan 2, kalau differentiation kan simbol dia y prime, kalau constant dia akan dapat apa? Kosong. But here, bila kita ada constant ni, kita integrate constant, we have to put 2x. Okay, then we have to put C. C is the, apa? C ialah, where C is any constant. Kita reserve for any constant untuk C ni. Okay, this is the basic thing. Okay, then for example 3 here is, kalau kita ada power macam ni, kalau ini ialah differentiation, kalau d per dx, kalau kamu nampak simbol macam ni, this is the differentiation. Maksudnya kat sini differentiation x letak, 3 letak kat depan, atas tolak 1. So dia dapat 3x kuasa 2. But for integration x kuasa 3, kena tambah yang dekat atas, lepas tu bawah ni kena tambah 1. So jadi 1 per 4 x kuasa 4 untuk yang dekat situ. Okay, so sekarang ini ialah week 13. Nanti tengok balik saya punya recorded untuk topik ni ya. Okay, so sekarang saya tak go through yang ni semua ni sebab saya dah letak recorded version dekat dalam week 13. Harap
Kamu dah tengok dah yang tu. But today, what I want to teach, sebab saya tak letak lagi recorded version untuk application. Sebelum kita masuk tutorial, saya nak habiskan yang ni punya apa? Kuliah dulu. Yang ni saya tak terangkan lagi. So, after this, I will put this recorded. I already record this session. Then I will put this recorded version for this lecture for application of integration inside. You learn week 14, week 13. Eh? Sorry, kalau pagi ni ada interruption anak saya. Okay. Sekarang, kita mula lecture dulu. Lepas ni baru buat tutorial lah. Sebab tutorial tu ada application. And remember, your final exam question mostly is about application. Maksudnya soalan dia, kita jawab guna teori lah. But the question is application type. Okay. InsyaAllah boleh jawab sebab saya tengok dekat assignment pun kamu dah boleh dapat dah apa yang question tu nak. Just look at my example and my lecture note. Okay, this is the first slide. Okay, previously kita belajar marginal review. Marginal review, when we call marginal, marginal ni maksudnya kita cari differentiation for revenue. Revenue, okay. So, is additional revenue gained by producing one more unit of a product or services. Okay, it also described as the change in total revenue, meaning that change of total revenue, kalau dia minta marginal, kita cari differentiation kepada revenue. And if marginal revenue function MRQ is known, jika diberi marginal, the total revenue can be obtained by integrating the marginal revenue function. Meaning that bila kita diberi MRQ, bila kita nak dapatkan revenue punya function yang asal RQ, yang asal RQ ni total revenue, which is yang ni T ni is total revenue yang asal, we have to differentiate this, integrate this. Kita kena integrate so that kita dapat fungsi yang asal. Itu yang maksud saya tadi. Bila kita ada total revenue, contohnya this is Q is the unit. Okay, kita nak dapatkan marginal revenue, kita yang ni ke sini kita differentiate TRQ ni. Kita differentiate TRQ, which is differentiation dia is kejap yang salah simbol saya ni, tak boleh tak Y lah. Maksudnya kita letak TR, pembezaan pertama untuk dia ialah TR prime Q tu. Itu ialah pembezaan pertama untuk ni kita akan dapat marginal. And from marginal, we want to find the TR, we have to integrate MR here. So kita dapat yang asal. This is the process. Okay, kalau kita diberi, kalau soalan tu dia tak suruh integrate. Dia tak suruh integrate pun. Okay, but dia minta total revenue, but they give you the marginal function. Then you have to understand that the question want you to integrate the marginal revenue to get the fungsi, original fungsi. Boleh faham? Any question? Okay. Okey tak? Kalau yang okay. yang tak biasa dengan integration, tak pernah tengok lagi dekat SPM level, maybe you have to look at week 13 punya lecture ya. But yang biasa dengan Madam, integration. Kalau dia bagi total revenue punya equation, kami kena differentiate lah. Tapi dia bagi marginal revenue punya equation, kami kena kita jadi total revenue punya equation macam tu lah. Betul. Dia maksudnya macam ni, Huning, kalau dia bagi total revenue, but dia ask for marginal revenue, dia ask for cari marginal,
Ah, Ini so differentiate. differentiate. Differentiate dia. If let's say if they give marginal revenue, they ask for total revenue, then all integrate. So if the question is not the direct question, then you already know what the question one, right? But the tutorial for the integration region is need to integrate only, right? Yes, integrate. Because I finish already. Betul. Sebab dekat tutorial integration tu dia memang nak kamu, sebab nama dia pun tutorial integration, so that particular topic, so itu untuk integration lah. Kan? Okay. Tapi ada mungkin keluar macam ni punya lah. Betul. Okay. Okay, so sekarang sama juga untuk marginal cost. Marginal cost, when they call about, when they ask about marginal cost, marginal profit, marginal revenue, then we understand that the question want us to find the differentiation, pembezaan. Okay, so this is the relationship. And from the marginal revenue, marginal cost kat sini, when you want to find the total cost, then we need to integrate. Macam tu. Okay. Then, this is the example. Contoh eh. Dia dah cakap. Jadi kita tahu dekat sini marginal revenue. Okay, soalan dia pun dia dah wakilkan sebagai MR. Marginal revenue. This is the function for marginal revenue. Where Q is amount of units sold for a period. Okay. Find the total revenue function if Q is equal to 2. It is equal to 260. Okay. First, we have to find the okay, where Q is in, find the total revenue function. Find the total revenue function. We already know the MR there. So from MR yang dia bagi tu, we have to differentiate, then you get the integrate. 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 Then you get the total revenue. So, tengok cara dia dapat ialah macam ni. Okay. So, sekarang ini ialah fungsi yang kamu dah ada. MR tu ialah fungsi memang dah diberi. This is the given function. Then you want to find the total revenue. You have to integrate it. Integrate. Okay. So, sekarang integrate untuk yang ni ialah integrate satu persatu. Ini ialah constant, betul? And the unit here is not X, it is Q. Okay, so kita integrate dengan DQ. Okay, so sekarang dekat sini, dia akan jadi 100Q. Okay, sebab dia ialah constant, kita kena wujudkan 100Q. Remember just now, dia 2. 2 bila kita integrate, kita dapat 2x. Kita wujudkan dia punya dia punya variable sebelah bila dia constant untuk integration. Okay, then bila kita ada 20q, kita nak integrate 20q, kita akan dapat 20q kuasa, this is kuasa 1, jadi tambah 2. Jadi dia semua ni ialah bahagi dengan 2. So kat sini kita dapat 1, ini ialah 10. So kita dapat ni. That's why we get here. Then, this is 3Q kuasa 2. Okay, kita kena tambah 1 atas jadi 3. So, semua ni bahagi dengan 3. So, kat situ kita eliminate 3 dengan 3. So, we get like this. Q kuasa 3. This is the final answer. Then, remember, you have to put a constant C there. Okay, now, look at the question back. The question tell us that dia nak tahu dia punya, okay, so dia bagi tahu daripada ni, daripada soalan, tengok balik saya kalau ni kan hilang pula yang kat atas tu. Okay, so sekarang dia bagi tahu bila Q sama juga dengan 2, total revenue kita ialah 260. Okay, so sekarang masukkan dalam equation ini. So boleh dapat C punya value lah. So boleh dapat Q punya equation. Kerana sekarang kami tak tahu C berapa. So kalau mereka bagi ini boleh dapat jawapan dia. Okay, so daripada maklumat tapi, ni kita boleh tapi dapat madam, C. Tapi madam, kalau mereka bagi fixed cost pun sama juga kan? Fixed cost, betul. Okay, so sekarang dekat situ
Dia bagi tahu kita Q sama juga dengan 2. So gantikan semua ni. Q sama dengan 2, 2 kuasa 3 kita dapat 8. Ni Q sama dengan 2, 2 kuasa 2 ialah 4. 4 kali 10 ialah 40. Then semua ni dah dalam bentuk nombor. Then we can solve for C. So C kita akan dapat sama juga dengan 12. So please write this question back by using C sama dengan 12. Macam tu. Okay, this is the total revenue function. So, total revenue function dekat sini di akhirnya tak adalah dalam sebutan C. Kita dah dapat C ialah 12. Okay. Then, here is example 14.2. Okay, if the marginal cost, okay, this is marginal cost also. Meaning that dia bagi kita pembezaan peringkat pertama untuk cost. Okay, ni. Okay, producing X unit of 10 is given by, okay, this is the equation untuk marginal cost, pembezaan peringkat pertama. And the fixed cost is 1,000 fixed cost. Okay, ni ialah maklumat dia beri supaya kita dapat C value tu nanti. Okay, then find the cost function and the cost of producing 20 units of the of 10. Okay. So sekarang kat sini daripada marginal cost ni kita nak dapat fungsi asal untuk cost function kita kena integrate. Okay. So sekarang integrate fungsi yang dia bagi. So kita akan dapat ini ialah 1 per 2 x kuasa 3. So sekarang dia ialah tambah 1 dekat atas kuasa 3. Jadi semua ni kena bahagi dengan 3. So 2 kali dengan 3 is 6. Dan atas ni akan dapat x kuasa 3. Okay. Faham eh? Sambil-sambil saya ajar basic untuk integration yang minggu ke-13. Okay, so minggu lepas. Okay, so sekarang kat sini 6x kita kena tambah 1 ke atas. Tambah 1, 6x ialah kuasa 1. So 6x kuasa 2 per 2. So dia akan dapat 3x kuasa 2. Then tambah C. Okay, this is the function for total cost dia kan. Cost dia yang asal. Okay, lepas kita dah dapat yang asal ni. Okay, when they call about fixed cost. Fixed cost meaning that our X2 is 0. Maksudnya kita tak ada produce apa-apa unit lagi. So, fixed cost kita ialah kosong dekat-dekat situ. Kosong untuk X. Then, samakan semua equation tu sama juga dengan 1000. Then, we samakan semua ni dengan 1000. Okay. Lepas tu kita akan dapat C sama juga dengan 1000. Sebab semua ni kosong kan? Okay, so C sama juga dengan 1000. So lepas tu kita dah dapat daripada equation ni, kita dah dapat sekarang value kita dah tak ada C. So kita dah gantikan C dengan 1000 from here. So equation dia sama je semua. But C here we use the amount of C that we get just now. Okay. Then soalan dia, find the cost function untuk 20 unit of 10. Okay, so sekarang kita kena letaklah C 20. Gantikan dalam equation ni. Okay, 20, 20. So, kita akan dapat berapa cost function dia untuk hasilkan 20, 10 tu. Okay, so kita dapat kat situ ialah ringgit Malaysia 35.33 sen. Okay. So, sekarang dekat sini, daripada soalan yang itu, dia tanya juga, find the increase in the production cost for the 10 if the production level is raised from 20 to 50 unit. Okay, ni macam soalan tutorial juga. Okay, so sekarang kita ada macam ni. Kita ada integration. Kita tahu dia nak daripada 20 unit kepada 50 unit. Untuk yang ni, ini ialah pengamiran yang kamu akan dapat value. Okay, so sekarang X kita kita daripada 20 ke 50 kita nak integrate dia. So sekarang kat sini, integrate dulu yang dalam ni. Okay, sama juga dia akan dapat X kuasa 3 per 3 because yang atas tambah 1, yang bawah bahagi dengan 2 tambah 1 bagi dengan 3. So kita dapat X kuasa 3 per 6 campur, yang ni sama juga. Kita integrate dia, kita dapat 3X kuasa 2. And we no need to put C here sebab kita akan dapat value. Okay, so sekarang kat sini untuk integration yang macam ni, yang ada value from A to B,
Kita tak perlu letak ada jawapan dia tak perlu ada tambah C dekat belakang. Tak perlu eh. Okay. So sekarang dekat sini untuk yang ni lepas kita integrate first is we have to put X as 50. Gantikan semua X kat sini. Ni yang ada gantikan. Kita akan dapat 50. Okay, so kita gantikan X dengan 50. Okay, lepas tu yang kedua kita tolak dengan gantikan X dengan 20 pula. 20 kuasa 3 per 6 tambah 3 kali 20 kuasa 2. Okay, so sekarang dekat situ. Bila kita tolakkan yang ini, habiskan dalam kurungan dulu. Selesaikan dalam kurungan dan selesaikan dalam kurungan ni. So, kita tolakkan 2 ni. So, kita akan dapat 25,800. This is the increase in the production. Bila kita raisekan dia punya unit daripada 20 ke 50 unit. Okay. Then, for question seterusnya, ni pun sama. Dia bagi marginal cost. Then, kita kena cari find revenue function. Dia tanya marginal dia bagi marginal revenue dan kita kena cari revenue function. Okay, sama juga from the marginal revenue that they gave us. Integrate it. Then we get this revenue yang asal. But here, bila dia letak K ke, dia letak C ke, sama je. Okay, so sekarang kat sini, so kita ada K kat situ. Okay, but here, find the demand function. Okay, demand function dekat situ ni, demand function. Okay, since R sama juga dengan kosong, when X sama dengan kosong, K sama juga dengan kosong. Okay, ini ialah pada titik mula. Okay, tanpa ada apa-apa revenue, X pun tanpa ada apa-apa unit. So, kita akan dapat K kita sama juga dengan kosong. Masukkan kat sini. Equation ni semua samakan dengan kosong. So, X semua ni kita jadikan dia kosong. Lepas tu akan dapat K sama juga dengan kosong. So, we get this revenue function. After we get this revenue function, remember back the how to find the demand function. Demand function ialah apa? Demand function. Kita tahu bahawa revenue function sama juga dengan demand function times darab X, right? So sekarang kat sini ni demand kan? Okay, divide so kita nak X. Cari demand sama juga dengan R per X. Yang ni tengok nota saya. Wait. Dia dah bagi tahu pun kat sini. But this is the basic punya rumus untuk demand. Okay, we get it from the revenue punya rumus. Okay, so sekarang kita kena semua ni kena bahagi dengan X so that we get the demand function for this particular question. Okay. Any question you may ask, eh? Okay, kalau lepas ni baru tengok saya punya kuliah yang integration baru faham dan kamu ada soalan berkenaan this topic, you may ask juga. Okay, so sekarang the marginal revenue. Kat sini pun sama, dia bagi marginal revenue. Lepas tu dia minta total revenue. Sama juga kita kena cari dia punya integration. Okay, total revenue sale of 100 unit is, okay, so sale dia daripada 100 unit ialah apa? Daripada kosong ke 100 kat situ. Then we differentiate, integrate yang ni. Okay, constant 10 akan dapat 10x. Okay, yang ini macam mana kita nak cari dia punya rule yang ini ialah macam mana? Ialah kita tahu kat sini. Yang ni ialah E kuasa X akan dapat E kuasa X, right? But here yang ni negatif 0.005 kali dengan X, kita akan dapat negatif 0.05. Yang ni tengok nota yang rule yang dekat last week. How to differentiate exponential. Then you get this function. Okay, so sekarang lepas tu kosong di antara kosong ke 100 kita kena integrate dia. So mula-mula gantikan X dengan 100.
Yang ni pun X, yang ni pun kena ganti dengan 100. X yang ni pun kena ganti dengan 100. So, kita dapat this equation. Then, kita gantikan X dengan kosong. Untuk kedua-dua X ni, kita akan dapat yang ni. Dan kita tolakkan. Dan this is the dia punya, okay, revenue. But here, dia kata apa? The marginal of, okay, sebab marginal ni, dia dalam in thousand of rupees. Marginal ni, maksudnya kita nak dapatkan total revenue dia, kita kena darab lah dengan 1,000. Macam tu. Sebabnya ni revenue in thousand of rupees. So sekarang, when we want to get the total revenue, we have to time with 1,000. Okay, so this is the total revenue for this kind of question. Okay, this is another question. Kalau dia cakap, dia kata marginal cost and marginal revenue, dia bagi yang ni dan yang ini. So, find the profit given. Profit, ingat ya. Profit sama juga dengan apa? Profit sama juga dengan revenue tolak dengan cost. Jadi kat sini revenue dia bagi dalam marginal. So kita kena integrate untuk ni untuk dapatkan revenue yang asal dan tolakkan dengan integrate untuk yang ni dapatkan cost yang asal. Okay, then find the total profit given that the total cost at zero output is zero. Total cost dekat kosong dan output dia juga kosong. Itu maklumat yang diberi. Okay, so how can we solve? Maksudnya kita kena cari cost function yang asal. Okay, so sekarang dia bagi kosong kosong output zero semua tu kan is here. Okay, so kita dapat K1 sama yang kosong. Okay, this is the cost function that the cost function yang asal. Then we find the revenue function yang asal. Yang ni kita dapat yang ni dengan integrate kan marginal revenue yang diberi. Lepas tu kita boleh cari total profit. Yang ni ialah rumus yang saya tulis tadi, iaitu revenue tolak dengan cost. So kita dapat this is the profit function. Okay. This is the profit function. Okay. Finish with this lecture.